Kalau laju. Oh, dia dah terbakar eh. Cuba abang temuk dia buka laju. Abang tuduh tak boleh. Ha? Sudah kalau biar laju. Kalau pesu laju dia padam. Oh, pressure tu yang bagi. Dia memang boleh terbakar lah. Dia slow lah, dia slow lah. Cuba laju sikit tak payah laju habis. Right. Nampak, dia tak ada bau eh.